Okey, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Okay, semalam kita dah tengok overview. Okey, part 1 overview bagi channel analytic di YouTube. Dan hari ni part 2 kita akan tengok reach. Okey, apa yang ada di reach ya? Okey, untuk part 2 ni kita nak tengok reach. Kita tengok paparannya lebih kurang sama tetapi dia ada impression. Impression click through rate ataupun kita ringkaskan CTR. Kita ada view, unique viewer. Okey. Okey, yang pertama impression. Apa dia impression? Bila kita gerakkan mouse kita akan boleh baca lah. How many time your video thumbnail will show to view? To viewer, include only impression on YouTube, not on external site or apps. Okay, berapa kali video kita ataupun thumbnail kita ditayangkan? Okay, ditayangkan di mana? Di home. Saya buka home di sini. Okay, ini semua dikira sebagai impression. Okay, ni yang kita nampak ni keluar di home. Okey, dan apabila kita tekan contoh satu video. Okey, kita buka video dan ada up next, suggestion. Ini kita panggil suggestion, suggestion video. Ini juga dikira sebagai impression, Maksudnya dia keluar di sini. Jadi lebih banyak keluar maksudnya lebih tinggi potensi untuk orang menonton video kita. Okey, jadi impression, itu maksud impression. 1.8K untuk 28 hari ya. Okey, yang kedua CTR. Okey, yang tadi itu yang impression, apa yang ditayang. CTR apabila orang klik ataupun membuka menonton video kita melalui impression tadi. Dia nampak video kita, dia tekan. Jadi itu kelebihan bagi tajuk dan juga thumbnail yang menarik. Okey, kalau kita tengok di sini, dia nampak ah. Okey. Jadi kalau thumbnail kita tak menarik, tajuk kita tak menarik, maka kita punya CTR akan rendah. Kemudian view. View sama seperti overview, ada view dan juga unique viewer. Maksudnya pendatang yang baru, orang yang baru tengok kita punya channel, yang datang ke channel kita, bukan orang yang yang dah pernah masuk ke channel kita ataupun subscriber kita. Okey, kemudian di bawah ni see more ni sebenarnya sama saja seperti di overview. Jadi kita tak perlu tengok lagi. Nak tengok boleh tengok di part 1. Okey. Kemudian kita tengok traffic. Traffic juga sebenarnya ada pada see more, tapi di sini di reach ni lebih mudahlah untuk kita tengok pecahan dia. Contoh di sini 49% daripada YouTube search sebab saya jarang kongsi di external untuk channel ni. Channel yang satu lagi tu, channel utama, channel sekarang yang tengah tonton sekarang ni. Okey, yang ni memang banyak saya share di di Facebook, di Telegram, di WhatsApp. Okey, jadi external saya untuk channel ni lebih tinggi. Jadi yang mana yang belum subscribe boleh subscribe sekarang. Okay. Okay, kemudian kita tengok impression and how they lead to watch time. Okay, yang ni untuk 28 hari. Kita tengok daripada 25 Ogos hingga 21 September. Okay, impression 1.8K, 18%. Okay, from YouTube recommending your content. Okay, dan di sini, di hujung ni, tanda I ni, kita boleh lihat pecahan dia. Okay, 10% di homepage dan 8.7% di watch page ataupun yang tadilah saya tunjuk, yang ni watch page ya. Homepage yang tadi tu, yang mula, home. Okay, jadi kita nampak pecahan dia. Okay, kemudian CTR 4.8. Okay, view from impression, berapa ramai yang datang daripada 48% tu, 87 sahaja. Okey.
Dan average satu nisbah 34 eh. Okey, dan watch time dapat 2.29 jam. Traffic Store suggested video. Ni video-video yang bawah ni adalah video-video okey yang membawa ke video-video saya di channel ni. Ni bukan video saya, ni video orang lain, Manta Desa SKSP 2016. Saya pun tak pasti SKSP ni sekolah mana, mungkin SK Seri Permai ya, sekolah kebangsaan Seri Permai. Okey, Carnival Usahawan bersama Dr. Sri Vida kemudian bawa kepada SMK ke video saya. Okey, kita boleh tengok lagi. Okey. Ada kalau daripada ada 26 impression daripada Mentah Desa SKSP. Okey. Daripada Carnival Usahawan Dr. Sri Vida ada 10 dan lain-lain. Okey, boleh tengok lagi. Jadi kita tahu daripada mana datang kita punya trafik tu. Okey. Bukan daripada video kita sahaja. Ada juga daripada video kita. Contohnya macam ni, TOT SMKRT 2018. Kemudian ada dia dah habis ataupun sebelum dia habis tengok ada contoh macam ni video tu. Kemudian di tepi ni ada lagi video saya, dia tekan lagi video saya. Jadi akan masuk juga. Untuk suggested video. Okey, sekarang ni saya tunjuk contoh untuk YouTube search. Okey, ini untuk channel saya yang sekarang ni. Okey, kalau kita tengok di sini, external 32.7%. Okey, dan kita boleh nampak lah daripada Telegram lah paling tinggi. Telegram, daripada Facebook 14%, daripada Telegram tambah lagi daripada WhatsApp 7%, daripada academyyoutuber.com 3%. Okey. Kemudian daripada playlist, okey, 17% daripada playlist. Macam tadi video daripada channel Muhammad Muqtasim tadi tak ada playlist Jadi daripada playlist juga banyak juga menyumbang playlist yang mana free royalty mereka, okey, 74%. Okey. Malaysia Prihatin, RBT Tingkatan 3 Bab 1, tutorial YouTube channel Bahasa Melayu. Okey. Like video pun ada juga. Okey. Dan sekarang ni kalau kita sebut tentang SEO, okey, kalau SEO inilah yang kita tengok. Ada tak orang datang ke channel kita melalui YouTube search? Okey, tapi tak apa, untuk hari ni saya kongsi juga tak banyak. Kalau tengok tak banyak. Total untuk 28 hari wash hour untuk daripada YouTube search cuma 30 jam sahaja. Okey, taklah banyak. Dan cuma ada 1000 view sahaja datang daripada YouTube search. Tapi inilah kita untuk rujukan kita, adakah kita punya channel kita ini mesra kepada SEO? Kita kena terus buat kajian dan terus baiki supaya channel kita hidup walaupun tanpa video baru. Okey. Maksudnya dia sentiasa berjalan. Orang cari dan jumpa video kita. Kalau kita buat video semata-mata mengharap daripada perkongsian di Telegram, di WhatsApp, di Facebook, maka selepas perkongsian kita tak ada lagi orang yang nak datang tonton kecuali subscriber kita. Pada saya SEO ni sangat penting sebab dia boleh menjana viewer ataupun watch hour secara organik. Okey, datang dengan carian. Dan tidak ada batas masa. Contoh di sini, okey, RBT carian RBT tingkatan 3 bab 1 149 view. Menghasilkan 6 jam. Okey. Dan ini kalau tengok ni semuanya video yang samalah. Kemudian Akademi YouTuber Guru Malaysia juga hasil dia 28. Dan yang lain-lain kita boleh tengok lah. Banyak juga yang membawa kepada. Dan inilah idea kita sebenarnya untuk kita hasilkan video. Kalau kita tengok, kalau kita belum dapat idea lagi, kalau kita yang baru belum dapat idea lagi apa video baru yang kita nak buat, kita boleh tengok di sini apa carian yang dah membawa kepada channel kita, maka kita boleh fokus kepada keyword tersebut. Di sini macam ni saya dah boleh fokus lah, ada dua keyword kat sini. Okey.
Dan saya jumpa satu lagi keyword yang ada 9 view. Dan saya rasa keyword yang lain daripada yang lain, iaitu best keripat, saya boleh, mungkin lepas ni saya boleh fokus kepada keyword baru ni di samping keyword PDPC saya, iaitu RBT tingkatan 3. Saya rasa itu sahaja yang penting untuk part 2, iaitu reach. Ada sambungan lagi untuk part 3 untuk engagement dan juga audience pada masa akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.